Selamat datang ke rancangan Aktiviti Majalah Sukan Aksi berinformasi dari remaja buat remaja. Hai, anda akan bersama dengan saya Nana Mahazan selama 30 minit ni. Apa kata ikut saya menjelajah ke seluruh Asia Tenggara dan juga Malaysia bagi mencuba sukan aksi lasak menjadi kegemaran remaja sekarang. Dari sukan luncur udara, paragliding hingga ke terjunan banji, semuanya akan saya cuba. Dan kalau anda menonton rancangan aktiviti ini, anda akan mendapat informasi mengenai sukan aksi lasak. Antaranya kita ada tips, kos, lokasi yang sesuai untuk anda melakukan sukan aksi lasak ni. Best kan? Dan setiap minggu saya akan mencuba satu sukan aksi lasak. Dan minggu ini sukannya adalah papan luncur air ataupun surfing. Dah ready? Jom! Bila berbicara tentang sukan papan luncur air atau surfing, Kota Bali, Indonesia merupakan lokasi paling popular di Asia Tenggara bagi penggemar sukan aksi lasak. Keadaan ombak di Pantai Legian yang sederhana menjadikan lokasi ini sangat sesuai buat mereka yang ingin baru mencuba. Bagi mereka yang belum pernah ke Kota Bali, pengalaman meluncur air jangan dilepaskan bila anda ke sini. Saya mengunjungi sekolah luncur air Rip Curl yang bertempat di Pantai Legian untuk mencabar diri. Okey, sekarang anda bersama dengan pemilik Rip Curl Surf School. Bersama dengan Johnny. Hi. And Johnny is from New Zealand. Tapi Johnny bisa bercakap bahasa Indonesia. Bahasa Malay bisa juga, bahasa Indonesia juga pintar. Okay, maybe you can just share why did you open this surf school? Pertama kita buka sekolah surfing di Bali karena memang tidak ada tempat belajar untuk surfing. Zamanan dulu kebanyakan turis fikir kalau ke Bali itu orang pintar-pintar yang main. Iya. Tapi yang benar kita punya pantai di sini cocok banget untuk belajar. Iya. Ombak kecil, total pasir di bawah, aman. So waktu saya lihat kondisi yang di pantai di sini terus belum ada sekolah surfing, itu rencana kenapa saya juga fikir bagus kita ada sekolah di Bali. Di Sekolah Luncur Air Rip Curl, mereka menawarkan beberapa pakej untuk belajar cara bermain papan luncur air. Ada 3 tahap pembelajaran sebelum seseorang peluncur betul-betul mahir mengendalikan papan luncur air mereka. Tenaga pengajar yang mahir memudahkan peluncur belajar dan mampu berdiri di atas papan luncur seawal 1 jam yang pertama. Johnny sendiri ada main ya surfing papan luncur air? Saya mulai main surfing waktu masih umur 14 tahun, 15 tahun. Wow. Maybe you can share if, let's say, this these teenagers want to try this sport. Any tips for them? Anything that they need to know before they start this kind of sport? Definitely, nowadays it's so much easier. There's schools for everything, schools to learn English, schools to learn surfing, school for math. So go to a good school. It took me as a kid growing up probably a whole summer. Right. 2 months of crashing around in waves, learning on my own. Oh, wow. And what we teach a student in one day takes most people 1 week. Wow. And what they can learn in 5 days can be a year of learning by yourself. Right. So it's better to go to a school and learn the right way. Also very important, learn about the environment. Right. The sport of surfing is very safe. You're in the water, you've got a flotation device. Right. It's the environment that we have to understand. Right. So know your beaches, know your waves, know your currents.
kepada remaja-remaja di luar sana, jangan lupa untuk mencuba sukan aksi lasak, papan luncur air ataupun surfing ni, okey? Baiklah, sekarang Nana bersama dengan Made. Hi, I'm Made. Jadi kita akan mulakan pelajaran kita sekarang. Okay. Alright, thank you. Okay, just sit down. Okay, guys. So today we'll learn how to surf on Lagian Beach. Di kelas teori ini, saya belajar tentang cara-cara membaca angin, ombak dan juga waktu-waktu yang sesuai untuk melakukan sukan luncur air. Kelas ini lebih kurang dalam 20 minit sahaja. Tapi ianya sangat penting kerana ia menjamin keselamatan kita sewaktu melakukan sukan ini dan dapatlah kita meluncur dengan lebih sempurna. Pasang surut air di pantai berubah pada setiap bulan. Jadi, untuk meluncur dengan baik, kita haruslah tahu membaca keadaan ini. Tak sabar pula rasanya nak masuk ke dalam air dan melakukan sendiri sukan luncur air ini. Pastikan anda jangan ke mana-mana, kembali bersama Nana selepas ini. Selepas tamat kelas teori yang berlangsung lebih kurang setengah jam, saya bersiap sedia dengan pakaian yang sesuai berserta topi keselamatan dan diberikan sebuah papan luncur air. Saya kemudian menuju ke pantai bersama rakan yang lain bagi mencuba sendiri sukan papan luncur air ini. Tak sabar rasanya. Okey, sekarang Nana bersama dengan Agus yang mengajar Nana cara-cara untuk bermain papan luncur air ni ataupun surfing ni. Sudah berapa lama sebenarnya Agus bermain papan luncur air atau surfing ni? Sudah 15 tahun. 15 tahun. Dan sekarang Agus umurnya 27 tahun. 27 tahun, 12 tahun. Ya. Sejak umur 12 tahun Dari lagi kecil. Lagi kecil. Dari kecil okey. surfing. Susah tidak mahu mahir bermain surfing? Kalau ada kemauan, ya, so gampang. Ya, tapi kalau agak malas, ya, jarang ke pantai, agak susah. Iya, jadi yang penting minat itu mesti ada ya. Ya. Misalan kalau macam saya baru mahu belajar, berapa lama biasanya? Kalau untuk beginner belum pernah sama sekali, mungkin 1 minggu sudah bisa lepas sendiri. Okey. Tips-tips yang boleh Agus kongsikan untuk kita lebih mahir untuk bermain papan luncur air. Yes. Jangan pernah berhenti mencoba. Setiap hari latihan, hari-hari latihan. Terus mengerti bagaimana cari ombak. Selalu kena seronok ya. Happy, enjoy. Okey, terima kasih jadi kepada anda yang ingin mencuba sukan papan luncur air ini. Mungkin sukan ini adalah sukan aksi lasak untuk anda. Sebelum meluncur, saya dan pelajar yang lain melakukan sedikit senaman ringkas. Senaman regangan ini dilakukan bagi memastikan badan kita bersedia sebelum melakukan aktiviti lasak nanti.
Selepas itu, saya belajar tentang bahagian-bahagian papan luncur air ini. Bahagian depan papan luncur ini dipanggil nose dan bahagian belakang dipanggil tail. Bahagian atas papan luncur dipanggil deck. Sebenarnya, papan luncur air yang saya gunakan ini dipanggil softboard, yang mana ianya lebih panjang dari papan luncur yang biasa. Ini kerana papan jenis ini sesuai bagi mereka yang baru ingin belajar. Ini pula cara-cara untuk membawa papan ke dalam air. Di bahagian bawah papan luncur ini terletaknya sirip. Ianya adalah untuk mengawal pergerakan papan luncur di dalam air. Ini pula pengikat kaki yang bersambung dengan papan luncur. Ia digunakan bagi memastikan papan luncur ini tidak terlepas dari kita. Pengikat ini hendaklah diletakkan di bahagian kaki belakang. Ini pula cara-cara yang betul untuk memegang papan luncur ketika berada di permukaan air. When the wave hit you, yeah. So have look the black line here. So put your feet around here. Yeah, and then swim high. Yeah, before you catch the wave, so check the wave first. Yeah, check the wave. Maybe the wave still far. Don't paddle first. Yeah, so relax. And then the wave around 4 meters. Yeah, paddle slow. Yep, paddle slow. Check the wave. Paddle slow. Yeah, sound like you're stretching. Yeah, paddle slow. The wave around 2 meters. Paddle more little bit. And then when the wave hit the tail of the boat, paddle harder. Yeah, don't stop. Yeah. So paddle hard, maybe 4 or 5 times paddling, and then you feel you go with the wave. Put your hand here. So stomach, keep high, look straight, and keep smile. Masanya telah tiba untuk saya masuk ke dalam air dan melakukan latihan yang pertama, iaitu latihan kayuhan dan juga menyarap di atas papan luncur. Pada mulanya, saya berasa sedikit gemetar. Tetapi apabila berjaya menyarap di atas papan dan ditolak dengan ombak, saya rasa seronok sekali. Okey, kalau tadi Nana dah belajar langkah yang pertama, baring atas papan. Sekarang nak cuba pula berdiri atas papan ni. Nak tengok macam mana? Boleh ke tak boleh? Tunggu selepas ni. Latihan kedua adalah cara yang betul untuk kita berdiri di atas papan luncur. Untuk berdiri dengan betul, kita haruslah menyeretkan kaki dari belakang ke depan dan dilakukan dengan pantas. Good, yeah? Look down, don't look down. Baiklah, masanya untuk saya mempraktikkan latihan yang kedua, iaitu berdiri di atas papan luncur. Semasa cubaan pertama, saya tak dapat berdiri dengan betul dan saya jatuh.
Tetapi, selepas beberapa kali cubaan, saya akhirnya berjaya berdiri di atas papan luncur. Jadi, saya terus lakukan latihan ini lagi dan lagi. Nampak macam profesional tak? Seronok betul bila saya dapat lakukan latihan yang kedua ini. Sebelum mengakhiri latihan di pantai, sekali lagi jurulatih Agus menerangkan cara-cara membaca ombak, angin dan juga pasang surut air. Mencabar sebenarnya sukan luncur air ni dari segi fizikal dan juga mental. Sebelum Nana mencuba sukan papan luncur air ni, sebenarnya Nana sedikit bimbang sebab Nana tidaklah terlalu pandai berenang, tapi bolehlah berenang kan. Dan rasa takut tu ada sebab bermain dengan air kan. Tapi selepas saya mencuba papan air ni, luncur air ni, saya rasa sangat seronok sebab berenang tu tak ada banyak sangat. Cuma kita kena naik pada waktu yang tepat atas papan tu dan cara tempat yang mengayuh, dan bila dapat berdiri atas papan tu, saya rasa itulah satu pencapaian yang paling best. Kita rasa seronok akhirnya kita berjaya untuk berdiri di atas papan tu. Dan kalau anda remaja-remaja yang sukakan sukan aksi lasak dan juga sukakan air, saya rasa sukan papan luncur air ini adalah sukan aksi lasak yang perlu anda cuba. Dan saya pun rasa saya nak belajar lagi. Saya nak jadi profesional pula. Mungkin boleh, kan? Kalau anda saksikan dekat dalam kelas, kan kita bersama dengan Made. How are you? I'm very good. Okay, Made, maybe you can just share with all the audience how long you've been surfing. I've been surfing almost 15 years or something like that. Okay. Almost every day also. But, you know, the water condition always change. Right. As you know, also, we cannot do anything with the nature that can change anytime. So. Okay, maybe you have something, tips, maybe for beginners, to all these teenagers who want to start surfing. Any tips or any advice you can give them? First, they have to be fit condition. Okay. So, number 2, they can swim, for sure, that one. Number 3, they have to choose also good board or good size for them. Okay. What salt level they are, and also they have to read the water condition like tide, swell, reef, and wind direction, wind speed, or something like that. So you encourage them to go for classes or learn on their own? If they learn with something with the from the book or video, something like that? We have a curriculum. If they're learning from there, I think it will be improving quick. But if they're learning by doing, might be a little bit late. Yeah, to get it right. Yeah, exactly. Like surf knowledge, this one is very important. Right. So like where they will surf, what the bottom of the ocean or something like that. It's not as easy actually. When I was in your classes now, then I learned about the tide, about the reef, about the wave and everything. I thought you just take your board and just run to the wave and then just try to stand. It's more than that, right? Some people they're learning like that, but you know, as I explain it, normally for all our students, safety is our priority. So yes. If you not surf safe, not fun. Yeah. Right? So if you have to surf safe, and that one it will be fun. And also, if you surf safe, you will improving your surf skill quick. All right. Okay, thank you so much, Made, for your time, for your experience and everything. Yeah. So we hope all the teenagers will learn something from you. Keep surfing. Selepas mencuba papan luncur air ini, saya rasa sukan aksi lasak yang berteraskan papan di atas ombak ini memang sangat menarik. Dan saya sendiri rasa selepas ini saya akan mencuba lagi sukan papan luncur air ini dan akan terus belajar sehinggalah saya mencapai tahap profesional, insya-Allah. Sebab kalau anda remaja-remaja yang memang minatkan sukan air dan juga minatkan papan luncur air ataupun sukan aksi lasak, ini adalah sukan yang perlu anda cuba.
Sebab memang saya dapat janjikan anda akan mendapat kepuasan dan keseronokan tanpa batasan. Yes! Buat remaja di luar sana, pastikan anda mencuba sukan aksi lasak ini kerana mampu membina minda yang sihat dan juga cergas. Minggu hadapan bersama dengan kami lagi dengan paparan sukan aksi lasak yang lain, tentunya di Aktiviti, majalah sukan aksi berinformasi dari remaja buat remaja.